Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari adalah salah seorang sahabat Nabi SAW daripada Yaman, daripada kabilah Ash'ariyin atau Ash'ari. Ada perbezaan pendapat kenapa diberi nama Ash'ari. Ash'ari merujuk kepada sya'ar, rambut. Karena dikatakan banyak rambutnya atau banyak bulunya pada tubuh badannya, maka dikatakan mereka ada golongan Ash'ariyin. Di antara keturunan Abu Musa al-Ash'ari adalah Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, yaitu Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam aqidah. Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam aqidah dua, yaitu Abu Musa al-Ash'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Kedua-duanya hidup di kurun yang sama pada pertengahan abad yang ketiga, 260 something, dan meninggal dunia pada permulaan abad yang keempat. Ini Abu Musa al-Ash'ari. Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam fiqh ada 4. Walaupun ulama-ulama Ahlus Sunnah yang ahli dalam fiqh itu ramai, cukup ramai, cuma yang tersusun, terpelihara, tercatat ilmunya secara sahih, konkret dan jelas itu 4, yaitu Al-Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Nama Abu Hanifah Nu'man bin Thabit. Yang kedua Al-Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijrah daripada di Madinah Munawwarah. Dan Al-Imam Abu Hanifah meninggal di Baghdad. Al-Imam Malik meninggal di Madinah, dikuburkan di Baqi. Al-Imam Muhammad bin Idris Syafi'i lahir di Palestin, meninggal dunia di Mesir, dikuburkan di Kairo. Dan yang terakhir adalah Imam Ahmad ibn Hanbal, meninggal dunia juga di Baghdad. 4 imam ini dikenali dengan Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam fiqh. Sekali lagi saya katakan, Imam Ahlus Sunnah bukan cuma 4, ramai. Cuma yang tersusun ilmunya itu sampai sekarang rapi adalah 4 imam ini. Kemudian imam dalam ilmu at-tasawuf. Ilmu tasawuf yang dimaksudkan adalah ilmu ihsan, ilmu ihsan, ilmu akhlak, ilmu tazkiyah. Imam dalam ilmu ini adalah Al-Junaid ibn Muhammad, Sayyid al-Ta'ifah, dan juga Al-Imam Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Ini imam yang terkemuka dalam ilmu at-tazkiyah atau ilmu tasawuf atau ilmu al-akhlaq. Jadi bila dikatakan nama-nama imam ini bukan untuk menunjukkan hanya mereka saja, tidak, ramai. Cuma yang ke depan itu adalah mereka, yang dikenali adalah mereka. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari yang menyusun kembali ilmu aqidah atau ilmu al-kalam atau ilmu at-tauhid. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Beliau hidup di zaman dalam kekacauan dalam ilmu al-kalam, dengan ramainya orang-orang ahli falsafah yang masuk agama Islam dan masih terbawa dengan falsafah Yunani, sehingga keyakinannya kepada ketuhanan dalam Islam bercampur aduk dengan ilmu falsafah yang dikaji dan pelajari oleh mereka sebelum mereka masuk agama Islam, sehingga bercampur. Maka keluarlah golongan-golongan yang pelbagai-bagai. Ada golongan namanya Al-Jahmiyah, ada golongan namanya Qadariyah, ada golongan namanya Jabariyah, ada golongan namanya Mu'tazilah. Semua golongan yang saya sebutkan adalah golongan orang-orang yang menggunakan akal pikiran untuk memahami konsep ketuhanan, kenabian, dan juga al-iman bil ghaib, sehingga bercelaru pemahaman-pemahaman yang masuk pada mereka ini tentang ketuhanan. Datanglah Imam Abul Hasan al-Ash'ari untuk mengembalikan ilmu al-aqidah itu seperti mana yang diyakini oleh para sahabat dan juga para tabi'in, disusun balik oleh Imam Abul Hasan al-Ash'ari dan juga Abu Mansur al-Maturidi.
Seperti mana al-imam empat ahli sunnah wal jamaah dalam ilmu fiqh, bukan malah mereka itu pencetus utama dalam ilmu fiqh. Ilmu fiqhnya sudah ada dalam Quran, ilmu fiqhnya sudah ada dalam hadis. Cuma dia bercampur dengan segala, karena agama ini bukan fiqh saja. Agama itu tiga, merangkumi fiqh, tauhid dan juga ilmu akidah atau ilmu ihsan. Maka al-imam Abul Hasan terkenal dengan ilmu akidahnya, empat imam terkenal dengan ilmu syariahnya, Imam Junaid bin Muhammad dan Imam Al-Ghazali terkenal dengan ilmu tasawufnya atau ilmu al-ihsan. Maka dengan demikian ahli sunnah wal jamaah tidak terlepas daripada tiga ini: ilmu iman, ilmu Islam dan ilmu ihsan, atau fiqh, tauhid, ihsan atau tasawuf atau ilmu ad-tazkiyah. Ya, ini sedikit berkenaan dengan warna atau definisi ahli sunnah wal jamaah. Jadi ahli sunnah wal jamaah tidak boleh hanya dikatakan saya ahli sunnah wala fulan ahli sunnah wala faltan ahli sunnah. Dia bukan hanya pakaian boleh siapa saja pakai. Dia ada konsepnya, dia ada pilarnya, dia ada kaedahnya. Jadi tak ada siapa boleh punya kaedah sendiri lalu ambil nama ahli sunnah wal jamaah dipakaikan dengan kaedahnya. Awak punya kaedah sendiri, silakan pakai, beri nama sendiri, tapi jangan curi pakaian orang untuk dipakaikan kepada kaedahnya sendiri. Paham dong? Hada berkenaan dengan ahli sunnah wal jamaah.